Festival Kuaya Sarawak SCF Sulong telah menutup tirai dengan jayanya menerusi Majlis Penerupan dan Penyampaian Anugerah di Universiti Teknologi Swinburne Sarawak pada Sabtu. Semasa merasmikan Majlis Penerupan, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah memuji kesan positif acara kuaya terutama kepada anak muda. We do hope to see this choral festival not to be the first and last. My ministry will definitely give support, and that's one of the reason why I'm down here. You can also organize a bigger one next year. God willing, we will give you the fund. Festival yang dianjurkan oleh Kuching Choral Society KCS dengan kerjasama Young Choral Academy YCA Kuala Lumpur ini telah berlangsung dari 21 hingga 23 Jun dan menampilkan 12 kuaya tempatan dari pelbagai kawasan termasuk Kuching, Sibu, Selangor dan Kuala Lumpur. Bengkel dan kelas master oleh pakar kuaya tempatan dan antarabangsa turut memperkayakan pengalaman peserta sekaligus memupuk perpaduan dan kecemerlangan muzik.